habis kau kerikot pegang kau bisu semua apa? Tak nak masuk GT ke? Tak nak. Tak nak, nak kerja dah. Mau ni mau. Tak on ke? Tak aku bangang. Aku tanya ni kau on tak on. Yelah. Pakar bangang. Babi. Ambil dia besar. Apa dia? Dah. Ni tempat apa ni? Eh? Entah. Lama tak lalu. Tak pernah pergi. Tempat baru ke? Pening lah. Melap lah. Terswing ya, terswing. Padah balik. Siapa? Eh, dia pakai tu lah. Map baru ke? Besar map ni. Tak lah. Map DM. Weh, tembus! Hai. Hai. Siapa tu? Lah, aku tanya orang sama. Di lain lah. Mana yang lalu? Big Boss Whisper? Kita reply. Mata on ke? Suruhlah dia on. Ada cakap. Mata on, jualkan. Ada? Itu lah. Pakai dia edition Whisper pun lah. Record lah. Alah. Tadi pun dia ada Whisper. Apa edition? Sekejap lah. Masuk flash. Weh, apa benda kat ni? Apa? Ah, dia main air. Mata main air tau. Dia ingat semua friend dia dekat semua ni I punya friend kan? Eh? Owner pun punya friend. Tapi I tak ingat. Mister, friend. Oh, dia whisper nak masuk kan? Masa sad gila. Pening lah map ni. Color dia terang sangat. Boy! Ada kat ni? Besi ke? Ha? Kat tengah ha? Ada gambar awet ya? Lepas? Hahaha, kena helmet! Eh, ada klemo, boleh tak klemo? I will not give you... You record ke? Gua nak usah ambil. Dari... Bapa yang main? Tadi kau tengok main. Always record all game. No matter what. No matter what. Kenapa yang pilot? Tapi yang pilot mahal. Waktu satu. Bangak lah budak ni. Siapa tahu dia? Yang pakai snowman tu tak tengok tak? Snowman? Asal snowman? Apa nama dia? Oh. Snapshot. Eh, super shot. Shoot. Kan. Topi dia ular. Sakura eh. Ha? Tak mana jap? Aduh. Wah, tadi boleh lalu lah. Huh. Tak, macam ni duduk kat bawah tu. Oh. Eh. Ambil lah main ni kat ni. Baik ada kot. Mana dia duduk bawah? Iya! Abang-abang dia wile. Aku yang cakap tak. Abang. Abang. Abang ya. So in love, fighting again, so oh, boleh tak bom sendiri ya? Haa. I bom perasan lah. I bom bom perasan kak. Ada baru dah lama kak. Oh my god, happy. Yuck, man. Chill. Diam, gila. Eh, bawah tanah lah. Lupa kak ada bawah tanah. Terjun dah lah. Oh, sini. Wah, macam best lah. Eh, I nak jalan. Kill lah, lu kau jalan. I nak ronda-ronda. Dulu GM monster tu baik. Dia monster. Besar. Besar. Oh, Mimili.
Dah budak tu nak pilih. Dah budak tu nak pilih ayah pilih balik. Dia pegang milih je nak beli, nak swing. Dia dah swing lah. Asal je swing? Ha? Tak ada. Okay. I tengok you mimpi. Okay. I cakap mam. Oi, bangang budak ni. 1-3 woi, hidup kepala. Tak tengok lagi. Semua tak ada dalam room ni. Semua tak ada. Lagi? Tak kisah pun. Kit je. Kalau you nak rasa nak kit, kalau you rasa nak ambil balik, ambillah. Ambil apa? Kalau you rasa boring lah panggil kan, eh dah tu. Diam. Diam. Diam gila. Tak ada. Tak tahu jalan mana dah ni. Tak tahu cungguk je tu. Apa ni lagu? Apa? You? Apa ni? Lagu... Lagu metal kot. Macam tempat Jepun lah, macam... Scary 4, movie Scary 4. Tak boleh pergi ni. Yang ada kat tandas. You tengok Scary, Scary movie. Yang hantu lawa lah. Juon. Ya. Yeah. Nice. Fire the hole. Yo, boleh ni tadi ya? Atas ni. Ha? Yo, lalu yang kiri ni. Mana tu ah, oblek. Saya tak tahu you kan. Oh, sini apa dulu? Sini kat ni tak? Oh, boleh naik. Berapa lah boleh ni? Tak, saya tak pasal lah. Ada tangga situ. Patut saya ingat tu jalan mati. Saya pun tunggu dalam tu. Mana nak naik atas? Ush. Mana naik atas? Naik tadi. Naik! Yelah kat tepi kiri, kiri, kiri. Naik tangga tu ada tangga. Kiri belah mana? Kiri belah you pula eh. Belah... Lagi belah you. Tak tahu. Belah you lah. Ya. Oh my god. Haa, tak? Haa, tak? Haa, keluar je. Haa, keluar je. Haa, keluar je. Lagi, keluar je. Eh, salah. Janganlah. Orang tu tak milih pun kan. Orang tu milih kan tadi. Betul. Tipu. Dua kali kat bawah tu. Bukti. Nah. Oi, belakang, belakang. Terima kasih. Dia ambil. Eh, sini lah. Nampak air tak? Terus belakang ya? Belakang you! Nampak tak? Haa, nampak. Saya dah nampak, ingat nampak. Bagi lah! Lagi haa, tu nampak, nampak budak masa tu. Nampak, nampak. Haa, dia nak milih ya. Lagi kek. Sampai bila dia duit tu? Ha? Ada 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 depan lain. Oh ya? Oh tu ayu lah. Haa. Eh boleh nak alu sini. Terang lah nak ambil ni. Bangang je. Tu lah. Kan? Terang kan? Itu lah. Tak tahu kenapa. Siapa lah yang pilih. Tak tahu lah siapa host. Host tu seorang yang betul-betul nampak tak budak you milih tu. So dia mesti ingat eh kalau Emily. Emily nak milih lah. Tak ada lah, tak nak. Ayam ni milih.
Ya. Tuh, tengok keberanakan kau. Kebanyakan. Kabana. Kabana. Kebanyakan kau. Seperti dia. Tambah hayat. Sangat lah. Berani kau, mate. Masuk ni. Oi, dah free ya. Mana besi? Kau sini. Tak you lah, tak fokus dah. I tahu semua salah I, tapi cakap. Welcome to Mobile Legends. Okay, kalau I lagi dah tahu tak sebab apa. Welcome to Mobile Legends. Triple kill. Multi kill. Error has been slain. Eh, tak ada siapa lah perasaan. Tak apa ke mai? No, MVP, no. Tiga-tiga. Tengok, tak ada siapa perasaan duduk sini. Gila. I nyorok kat tempat terbaik.